Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Number Channel, jadi kita sambung perkembangan-perkembangan terkini di dalam Dewan Rakyat. Sebentar tadi sahabat semua, kita tahu seorang ahli parlimen daripada MPRA ini memang seorang yang bermulut celupar, bermulut uh, merapu sentiasa ya di dalam parlimen, ya menganggap dirinya begitu hebat, ya menganggap dirinya begitu uh, veteran, tapi sebenarnya sahabat semua. Ramai rakyat warga maya di luar sana mengatakan meluat dengan melihat karena daripada MPRO ini yang tidak habis-habis bermain politik, yang tidak habis-habis untuk untuk memperlegakan uh, speaker Dewan Rakyat maupun timbalan speaker Dewan Rakyat. Itu yang dikatakan oleh warga maya sahabat-sahabat semua. Hari ini sekali lagi Arau melakukan perkara yang sama. Jadi saya ingin membawakan anda untuk menonton saat, video ini yang berlaku sebentar tadi ya berkaitan dengan kebiadapan ya daripada ahli parlimen uh, parti PAS ini uh, saya dari Saya jumpa Datuk Sri Shahidam bin Kasim Arau. Yang uh, tuan itu soalan saya nomor dua. Ya, tuan itu terima kasih uh, kepada yang berhormat Aral. Uh, untuk makluman ahli yang berhormat. Uh, melalui Majlis Kebangsaan Bagi Orang Kurang Upaya. Uh, atau singkatannya MKB. Ya, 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 ya. <laughs> Alright. Habis kat situ. Saya. Ha, yang ni tak akhir ni saya nak buat cerita tentang. SST. Eh, hmm. Saya nak buat cerita tentang. OKU yang ditubuhkan di bawah Seksyen 3 dan Kurungan 1 Akta Orang Kurang Upaya 2008 iaitu Akta 685 terdapat 6 jawatan kuasa yang menggalas tanggungjawab bagi memperkasa golongan orang kurang upaya ini. Dasar 1% peluang pekerjaan dalam perkhidmatan awam kepada OKU diselia oleh salah satu daripada 6 jawatan kuasa ini iaitu jawatan kuasa pekerjaan yang dipengerusikan oleh Kementerian Sumber Manusia atau akronim baharunya KESUMA. Bagi mencapai dasar ini, Kesuma dibantu oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA bersama-sama dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA dan Suruhanjaya Perkhidmatan Pelajaran SPP dalam jawatan kuasa tersebut. Secara ringkasnya, pengisian OKU dan Perkhidmatan Awam dalam tempoh 10 tahun iaitu daripada tahun 2014 hingga tahun 2023 adalah masih tidak mencapai sasaran yang berhormat Uh, seperti yang telah ditetapkan itu 1%. Walau bagaimanapun, menurut statistik pencapaian dasar 1% ini menunjukkan corak peningkatan seperti berikut. Uh, pada tahun 2014, uh, pencapaiannya adalah 0.23%, kemudian 0.25% pada tahun 2015, 0.28% pada tahun 2016 dan 0.29% pada tahun 2017 hingga 2022 dan 0.3% pada tahun 2023. So kita menunjuk, menunjuk, melihatkan trend peningkatan. Antara punca yang dikenal pasti adalah pada peratusan permohonan pekerjaan dalam sektor awam oleh calon OKU yang tidak sampai 1% berbanding permohonan keseluruhan calon. Sebagai contoh data daripada SPA menunjukkan daripada tahun 2019 hingga 2023 hanya 0.3% ke 0.64% sahaja jumlah permohonan yang diterima oleh eh, daripada calon-calon OKU. JPA sedang menjalankan kajian kepuasan bekerja dalam kalangan penjawat awam OKU ini dan hasil daripada kutipan data setakat ini mendapati antara cabaran utama yang berhormat yang dihadapi uh, sepanjang perkhidmatan penjawat awam OKU ini adalah di antaranya keupayaan dan kompetensi penjawat awam OKU dalam menyesuaikan diri dengan penyelia, rakan sekerja dan juga persekitaran organisasi di mana mereka berkhidmat. Kemudian keadaan yang tertekan dengan tuntutan kerja dalam usaha untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik mungkin atas keterbatasan dan aspek penerimaan ketua jabatan atau majikan untuk menyediakan sokongan dan kemudahan yang diperlukan bagi penjawat awam atau rakan-rakan OKU ini. Oleh itu, dari pencapaian yang rendah dan cabaran-cabaran yang dihadapi oleh penjawat awam OKU, maka dasar 1% sedang dikaji dan ditambah baik insyaAllah dari segi pelaksanaannya di masa hadapan. Kerajaan sentiasa komited dan responsif terhadap isu-isu semasa yang dihadapi oleh penjawat awam OKU. Terima kasih. Uh, ya Muhammad, terima kasih. Di atas jawapan, jawapan itu tepat. Dia bagi gambaran terkini. Tapi apakah yang Muhammad sedar? Dua perkara. Eh? Yang pertama sekali, Akhbar Sina. 2 Mac yang lalu, eh? baru beberapa hari. Eh? Mengeluarkan kenyataan yang tajuk menyeksakan. Uh, iaitu OKU diseksa. Sepatutnya kita capai 1%, tapi hanya kita capai overall. 0.33% tapi kalau ikut angka yang Muhammad bagi tu mungkin kurang lagi. Jadi yang Muhammad kena keluarkan kenyataan di uh, akhbar acara terbuka langkah-langkah yang kerajaan akan ambil untuk nak capai 1% saya tahu ini bukan nak disalahkan nak kerajaan sekarang, tetapi mesti nampak usaha, sebab kerajaan ini kerajaan madani, dan ini mesti buat cepat uh, ikhlas dan sebagainya, 0.33% kita nak capai 1% ya Muhammad, nak capai 1% itu, dia banyak uh, uh, bidang kerja dalam perkhidmatan awam yang boleh kita bagi tapi banyak daripada Uh, pihak kerjaan ni bila kita buat uh, buat iklan saja kita tak masuk uh, uh, tak masuk ke OKU. Jadi yang kedua yang Muhammad. Satu yang soalan kedua. sahaja. Dah you know cadangan. Tak jawab tak apa. Eh? Ringkaskan. Orang lain pun tanya soalan Ringkaskan. panjang saya cek eh. Ya Muhammad. Adakah kerajaan bercadang untuk menyediakan lebih banyak peluang indes, uh, latihan industri terutamanya program uh, TVET uh, dan juga lain-lain lagi kepada OKU untuk boleh mereka mudah mendapat pekerjaan? sama dalam kerajaan dan swasta. Apakah soalan tu uh, tak sesuai? Saya tanya soalan tak boleh jawab tak apa, jawab betul tak ada masalah. Jawab Yang Berhormat. Uh, yang Berhormat pun biasa duduk dalam kerajaan dahulu dan uh, kalau kita masukkan 10 tahun termasuklah di masa uh, di waktu Yang Berhormat sendiri berkhidmat sebagai menteri ya. Tapi apa pun uh, saya yakin memang uh, seperti saya sebut tadi kerajaan committed ya untuk melihat keperluan dan kepentingan kepada penjawat awam OKU ini. Jadi semua dasar-dasar yang berkaitan dengan OKU ini kita akan dan sedang sebenarnya meneliti dan untuk menambah baik. Jadi insya-Allah begitu juga termasuk dalam dalam bidang TVET bidang-bidang eh. mungkin yang selain daripada ini dalam bidang uh, online business dan sebagainya itu boleh kita lihat juga walaupun itu di bidang uh, ataupun di luar bidang kuasa uh, penjawat awam. Terima kasih. Kapong. Ya, terima kasih Puan yang dibetul. Uh, saya menyokong dasar pekerja untuk golongan OKU ini di dalam pe sektor perkhidmatan, perkhidmatan awam. Saya selalu berurusan dengan uh, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, sektor perkhidmatan awam. Jadi saya minta YB Menteri untuk meningkatkan dasar ini untuk golongan OKU di Dewan Bandaraya, Bandaraya Kuala Lumpur. Sebab saya tak nampak pun ada OKU bekerja di Dewan DBKL. Dan kedua, ...kita patut memulai dasar ini di bangunan parlimen ini. Saya dah 10, lebih 10 tahun di bangunan parlimen... ...saya tak nampak ada pekerja OKU. Jadi saya minta kerajaan upah lebih OKU... ...bekerja di bangunan parlimen. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Saya bersetuju untuk kita melihat kembali... ...untuk kita menambah kemungkinan... ...pejabat-pejabat awam di parlimen sendiri... ...untuk kita meningkatkan lagi mungkin peratusan aa, kepada penjawat awam yang OKU ini di dalam perkhidmatan awam. Aa, yang berhormat, kalau, kalau aa, untuk pengetahuan berhormat, sebenarnya kalau kita lihat dalam di DBKL eh, ataupun aa, wilayah persetuan sendiri, kita ada lebih 10,000 penjawat awam. Sebenarnya pencapaian kita jauh lebih baik daripada yang saya sebut tadi. Kita dah ada 0.5% jumlah penjawat awam, eh, daripada, di uh, jumlah uh, pekerja di, di BKL sendiri yang terdiri daripada mereka-mereka uh, yang OKU. Terima kasih. Saya jemput Tuan Syed Ibrahim bin Syed Nur Terbaik sahabat-sahabat semua. Itu dia jawapan tenang daripada... YB Menteri ya wilayah khususnya apabila kita lihat ya AMP Arau Cuba bermain politik, cuba merapu, tak tahu ber, benda, apa benda yang dia katakan sebenarnya. Mungkin dia sendiri pun tidak tahu, sahabat-sahabat semua, apa yang cuba ditanyakan oleh uh, Arawi ini. Sebenarnya, soalan yang ataupun cadangan itu sebenarnya sudah dijawab sebelum itu oleh uh, Menteri uh, Wilayah ini. Namun, diulang, diulang dan sebagainya. Ha, jadi, inilah standard. Pembangkang yang ada pada hari ini Meroyan Bermain politik Tidak habis-habis Sahabat-sahabat semua Itu pandangan saya Bagaimana pula dengan anda kira anda setuju atau tidak Anda mungkin boleh berikan pandangan anda Di dalam ruangan komen Jadi terima kasih Sampai di sini saja Izinkan saya untuk mengundurkan diri Dan seperti biasa Peribahasa mengatakan Takpapun kangkap Dua tahun keinginan Dalam bahasa Melayu Tubuk dadah Tanya selera Sekian saja dari daripada Orang apa Channel Saya kita berjumpa lagi Bye-bye あ <music>